الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا رب العالمين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم ربنا زدنا علما نافعا ورزقنا فاحما واضحة ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم. الحمد لله غني سبنا. آه. bulan Disember kita mula pengajian surah At-Taubah. Matlamat kita kaji surah ini ialah untuk kita memahami uh, bagaimanakah prinsip Islam dalam bermuamalah dengan bukan Islam sama ada dari kalangan orang munafik atau orang kafir di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan maksud kita ingin melihat bagaimana Allah Subhanahu wa taala simpulkan kesemua ajaran-ajaran Al-Quran yang telah diturunkan sejak dari pada zaman Makkah selama 13 tahun dan sampai ke zaman baginda di Madinah sehingga tahun ke-9 Hijrah. Maknanya dalam tempoh 22 tahun kerana kita tahu tahun ke-10 Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam telah pun pergi bertemu ilahi. Jadi memahami prinsip-prinsip uh, yang ada dalam surah uh, Taubah ini penting untuk uh, memandu kita memahami perkara-perkara yang perlu kita tahu sikap sebenar prinsip asal dan tindakan Rasulullah serta para sahabat alaihi wassalatu wassalam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberi kepada kita garis panduan yang lengkap dalam surah ini. Jadi dari itu kita dalam berdepan dengan era yang makin longgar akidahnya, makin pudar akhlak dan prinsipnya. Bagi sesetengah orang lah, bukan semua. Maka sudah tentu dalam keadaan begini, kita perlu memahami usul-usul asal tadi. Sebagai panduan untuk kita mengambil tindakan yang sesuai dengan keadaan kita hari ini tanpa atau sehingga kita mengubah atau melanggar terus usul-usul yang Allah Taala simpulkan di dalam surah ini. Kerana dikatakan surah ini termasuk di antara surah yang terakhir Surah-surah besar ha, Yang menjadi Kesimpulan kepada Al-Quran Karena setahu lagi Setahu kita Surah pendek Yang benar-benar uh, Dekat dengan kewafatan baginda Ialah Surah Al-Nasr Jadi kita berkenalan dengan surah ini dahulu Surah ini dipanggil Surah At-Tawbah sesuai untuk kita. Apalagi saya yang sudah berusia 56 tahun ini berada di ambang kematian. Sebagai satu taubat kepada saya. Dan dipanggil juga surah bara'ah. Iaitu surah untuk berlepas diri daripada apa-apa yang tidak ada kena-mengena dengan Islam tidak ada kena mengena dengan ajaran agama kita. Dan surah ini dipanggil surah Madaniyah kerana turun di Madinah. Cuma dikatakan dua ayat terakhir yang kita selalu baca iaitu ayat 128 dan 129 yang berbunyi laqad ja'akum rasulun min anfusikum Azizun alaihi ma'anitum harisun alaikum bil mu'minin raufur rahim. Dan sampai akhirlah. Fa'in tawallahu fa'kul hasbi Allah la ilaha illa wa alaihi tawakkal Wa rabbul arshil azim. Di mana dua ayat ini dikatakan ayat daripada zaman ha? bukan bukan madaniyah. Dikatakan zaman makkiyah cuma diletak di belakang surah ini sebagai suatu kesimpulan kepada segala bentuk prinsip-prinsip yang telah Allah tegaskan kepada kita dalam surah tersebut. Jadi dalam ayat ini Allah menegaskan laqad ja'akum rasulun. Itu yang penting sekali. Apa yang datang kepada kita itu rasul dan Allah menggunakan kalimah laqad diikuti oleh Fa'lum madhi ha, yang mengandungi unsur wallahi jadi laqad ini dia termasuk dalam lafaz yang membawa makna penegasan secara bersumpah jadi Allah mengatakan laqad ja'akum rasulun min anfusikum jadi rasul yang datang kepada kita itu daripada dari kalangan kita sendiri. Apakah keistimewaan Rasul ini? Pertama dia Rasul. Yang yang paling besar sekali baginda itu Rasul. ah ha, itu utusan Allah. Jadi tidak ada pangkat yang lebih besar daripada utusan Allah subhanahu wa ta'ala. Itu sebab dia kata, Laqal ja'akum rasulun min anfusikum. Rasul ini pula apa ciri yang kedua? Dari kalangan kita sendiri. Dan yang menarik di sini, uh, unsur penyatuan yang disebut antara kita dengan Rasul bukan bangsa. Ya? Walaupun diterjemahkan dengan bangsa, tetapi perkataan amfusikum dia merujuk kepada kalimah jiwa. Maksudnya, walaupun kita bukan bangsa Arab, tetapi kita boleh menjiwai apa yang ada dari kalangan apa yang ada pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana dalam Islam ni satu kelebihan dia bangsa apa sekalipun bila masuk Islam unsur bangsa tadi lenyap dia ke bawah tapi apa yang menyatukan mereka ialah kesatuan hati min anfusikum jadi itu di antara kelebihan kenapa kita kata Allah pilih lafaz iaitu penyatuan penyatuan jiwa penyatuan hati yang uh, kita uh, lakukan bersama jadi sahabat-sahabat semua itu yang dimaksudkan daripada min anfusikum tapi tak salah kalau ada orang menterjemahkannya uh, dari kalangan bangsa Arab tak kisahlah kerana baginda sallallahu alaihi wasallam itu bangsa Arab dan bangsa Arab itu bangsa terpilih yang Allah Ta'ala telah pilih mereka sebagai pembawa risalah akhir zaman. Tak usah dikira lah dengan Arab yang tak jadi apa ini tu biarlah nak kata apa. Yang ketiga, azizun alaihi ma'alitum. Ciri Rasul kita ini, ha, ciri Rasul kita ini ialah bernak. Sangat serius membebani baginda apa yang berat kita pikul. Jadi masalah kita itu masalah baginda, ha, bukan seperti kita bahasa Melayu kata berak mata memandang, berak lagi bahu memikul. Itu bermaksud aa, masalah yang kita pikul tak dapat dirasai sepenuhnya oleh orang lain, tetapi tidak Rasulullah ini digambarkan azizun alaihi, serius baginda begitu serius. Ha? Menjadi ha? beban juga kepada baginda Ma'anitum Apa yang ha? kamu pikul hmm? Jadi betul kalau kita tengok pun Rasulullah SAW ini perangai baginda Sampai sedih Sampai uh, duka cita Apabila umatnya itu Tidak mahu menerima Kebenaran yang baginda bawa ha? Jadi sampai Allah Ta'ala mengatakan Apakah kamu sampai nak bunuh diri kamu kalau orang tak beriman dengan kamu? Okey, Itu ciri Rasulullah. Yang ketiga. Yang keempat. Harisun alaikum. Dia sangat meneliti dan memerhati kamu. Dia sangat meneliti. Memerhati, ambil berat satu persatu. Bil mu'minin dengan orang mukmin pula. Ra'ufur rahim. Itu yang kelima. Sangat simpati, sangat penyayang, sangat pengasih jadi inilah ciri-ciri yang dijadikan penutup kepada surah taubah kerana isi yang ada dalam surah taubah sebelum itu uh, begitu keras begitu tegas uh, bukan keras itu kasar tegas maksudnya uh, jadi sebab itu di akhir ayat Allah Ta'ala kata Fa kalau itu rasul uh, yang aku bilang kepada kamu uh, dan kamu Uh, berpaling juga. Maksudnya Allah Ta'ala kata kepada Nabi, kalau mereka tak mau ikut juga kamu, tak apalah. Cakap saja, hasbi Allah. Ini ubatnya sahabat. Dalam dunia ini, dunia orang tak mau dengar cakap ni, semua orang pandai ni, kita nak cakap apa? Hasbi Allah. Cukup bagi aku adanya Allah. Cukup bagi aku Allah subhanahu wa ta'ala. Cukup. Aku ada Allah, enough. Kerana dalam dunia ini ha, kita nak duduk bersama Allah itu sangat mahal dan sangat berharga. Dan Allah menyatakan dirinya bagaimana posisinya, bagaimana kita berinteraksi dengan Allah dalam bentuk la ilaha illahu. Tidak ada tempat kita bergantung, ha, kita pasrah, kita menyebab, menyembah, kita merayu melainkan kepada Dia. Jadi Allah itu kehadiran dia mesti di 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 dibajai atau di dilatari oleh tauhid eh? tauhid. Jadi di sini banyak ini dalam ayat ni kalau kita kupas satu-satu nanti. Wah, ini prinsip atau kita kata surah Taubah inilah. Nah, kalau orang tanya kita apa itu surah Taubah? Nah, baca saja ayat 28 kepada 29. Ya. Baca saja ayat yang 100 28 sampai 129. Itu surah taubah. Sahabat semua. Jadi, itu surah taubah. Ha, dasyat juga ya. Dasyat. Jadi, itu itulah yang penting di sini. Hasbi Allah itu berlepas diri. Berlepas diri dengan orang-orang yang uh, tidak mahu mendengar prinsip-prinsip tadi. Dan bagaimana kita dengan Allah? Tauhid. Tidak ada tempat aku bergantung bandingkan Allah. Lepas tu, alaihi tawakkal tu. Nah, selepas kita berusaha di dalam la ilaha illallah tadi, kita bergantung, kita berdoa, kita bermunajat, kita berusaha. Sesudah cukup kita berusaha, apa kita nak buat? Pasrah. Alaihi tawakkal tu dan hanya kepadanya sahaja aku bergantung. Aku ber, eh, ber berserah. Sebab apa? Wahyu Rabbul Arshil Azim. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala itu Rabbul Arshil Azim, Tuhan punya arash yang maha agung. Arash yang maha agung, yang maha besar. Jadi sahabat semua inilah pribadi, pribadi kita orang oh Islam, di mana ayat ini kita selalu baca sebagai peringatan, sebagai zikir untuk diri kita sesudah kita solat, habis semua kita pun baca lah. Ha, ayat ini sebagai satu tazkirah kepada kita. Ha, kita ada Tuhan punya Rabbul Asyir. Jadi sahabat semua, surah ini surah surah yang dia panggil surah syiddah wa ghilzah. Ha, syiddah wa ghilzah. Surah yang keras dan tegas kepada orang musyikin, ahli kita dan orang munafik. Ha? Di mana mereka ni adalah dari kalangan penduduk kota Madinah dan juga orang-orang yang ada pada waktu itu. Selain itu, selain tegas dengan mereka ini, surah ini sebenarnya surah yang menyuruh orang mukmin berjihad, berjihad dan uh, membentras, membentras ataupun memandu, mengajak mereka yang cuai ataupun tidak bersungguh dalam jihad supaya fokus kepada jihad. Uh, jadi insyaAllah tuan-tuan uh, Kita ada buat dua mood ni sebenarnya Satu lagi insyaAllah dalam uh, Apa Dalam bentuk Google Meet uh, Jadi nanti saya akan Saya akan bagi link lah Untuk grup itu Tapi kepada yang Belum uh, masuk mana-mana grup Pengajian Bahasa Wahyu Boleh lah uh, Nanti uh, WhatsApp saya InsyaAllah saya akan tambah dia dalam grup untuk dapat link. Kerana kalau ikut Google Meet, kita boleh tengok buku. Kita ada kitab. Saya share screen. Uh, jadi kalau kita dengar uh, dekat Facebook ini, kita boleh dengar lah. Ya, yeah? boleh dengar. Jadi dia adalah pertama sebagai suatu penegasan kepada tiga golongan tadi. Munafik, Ahli Kitab dan Orang Musyikin. Dia satu suruhan kepada orang mukmin Untuk berjihad Dan kepada mereka yang cuai Jadi sebab itu dalam surah ini Kadang-kadang dia ada sedikit uh, Sentuhan Ataupun suatu kita kata uh, uh, apa penonjolan Ataupun sebutan Tentang orang-orang yang Berlawanan dengan golongan-golongan tadi uh, Iaitu orang yang telah beriman dengan Allah Orang yang telah berhijrah Daripada Makkah ke Madinah Kalau kita sekarang berhijrah Daripada uh, Keadaan tak baik kepada baik Dan begitu juga Orang-orang yang telah menolong Rasulullah SAW Dan membantu baginda taat, baginda susah ha, Jadi sahabat semua Itu di antara perkara penting Dalam surah ini Sebab itu sahabat uh, Di akhir surah ini kita baca dua ayat tadi. Ha, dua ayat tadi itu sebenarnya sebagai peringatan kepada anugerah. Anugerah ataupun kelebihan, kebangkitan ataupun pem pem perutusan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga kita telah baca lima sifat baginda yang yang agung tadi. Ha? dan di antara di antara sifat baginda yang terlalu special ialah kesungguhan baginda untuk memastikan umat ini mendapat hidayah dan kecenderungan keinginan baginda untuk mereka beriman dan mereka ini berada dalam gerombongan gerombolan orang Islam uh, supaya uh, baginda ini sampai boleh menjadi orang yang begitu simpati dan kasih kepada mereka. Uh, jadi dan supaya juga surah ini Bersifat begitu Untuk memberitahu bahawa Mereka yang menolak Islam itu Sebenarnya surah ini Hadir dalam bentuk tegas Keras itu tidak apa-apa Kecuali nak baiki mereka Bukan kata Surah abjak manusia bermusuh Tak sudah-sudah Bukan begitu Tidak Jadi sahabat semua Surah ini surah yang Betul-betul nak baiki manusia di saat-saat terakhir, sahabat. Saat-saat ketika baginda sallallahu alaihi wasallam sudah berada di hujung usia. Jadi lain macamlah pesanan di hujung usia ini dia mesti tegas ha? dan mesti bersifat serius, sahabat-sahabat semua. Jadi sahabat semua apa yang ada dalam surah ini sebenarnya ialah unsur rahmat. Sebagaimana Ya Allah Ta'ala sebut, وَمَا أَرْسَلْنَا كَإِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ Kita nak baca ayat وَمَا أَرْسَلْنَا rahmatan رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ ni berkali-kali dan kita bagi tahu Rasulullah itu dibawa rahmat kepada dunia bukan bermaksud bila bawa rahmat itu baginda tidak tegas. Bukan. Oh, baginda tetap tegas. Baginda tetap serius Bukan kata lembut Ikut orang nak buat Bukan Jadi Rahmat yang sebenarnya itu Belajar surah taubah Macam mana tempat tegas-tegas Tempat kasar-kasar Tempat lembut-lembut Macam tu Penting Semua manusia berada dalam Gerombolan jamiah al-islam Iaitu perkumpulan orang islam Jadi Jadi sebab itu dua ayat yang berada di hujung surah at-taubah itu tujuan dia ialah menghilangkan halangan atau kengkangan daripada golongan-golongan yang Allah Taala turunkan ayat kepada mereka dengan keras dengan tegas tadi ah ha? untuk apa tu ah ha, supaya mereka ini akhirnya dapat merasai keindahan Islam dan kelembutan Islam begitulah surah at-taubah ini secara ringkas ha, jadi sebab itu sahabat-sahabat semua nanti insya-Allah ah kita sambung besok ah untuk siri berikutnya. Ah kita tak akan buat lebih dari satu apa ni setengah jam. Okey. Ah insya-Allah kita akan mula setiap hari pada jam 6.45 pagi. Ah insya-Allah wallahu alam. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. والصلاة والسلام على رسول الله اللهم انفعنا بما علمتنا وذكرنا منهما نسينا وعلمنا منهما جهلنا اللهم تمم لنا تقصيرنا في أداء واجباتنا وقضاء أعمالنا اللهم أتي نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكها أنت أو مولاها اللهم يسر ولا تعسر اللهم تم لنا بالخير وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم